Okay guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, hari ni saya nak share dengan korang cara nak ternak lobster. Lobster air tawar secara paling mudah, paling simple sekali. Yang ni saya punya kolam lobster. Dalam panjang dalam 4 kaki lah. Macam tu. Okay, kolam batu. Okay, first sekali kita kena, kalau kita cari nak ternak ni, kita kena ada lobster dia lah. So sekarang kita ada buat dua bahagian. Satu yang ni dah besar. So kita asing lah, dah besar kita kena asing. So sekarang kita tengok yang kecilnya. Okay, hijau ni, ini sebenarnya dia punya sarang tau. Okay, ni semua lobster air tawar, kecil-kecil lagi. Semua masuk tempat sarang dia. Okay, so kita tengok lagi sebelah ni. Okay. Ni semua kecil lagi. Ni baru kita baru lepas bagi makan. Okey, lepas tu kita tengok yang sebelah lah. Korang boleh tengok air pun jernih. Kita buat tak guna, tak pakai filter. Kita tak ada pakai filter kita cuma tukar air je. Air agak-agak dah keruh kan. Lepas tu kita cabut ni, kita ganti letak air pipe terus je. Tu letak garam sikit. Senang je. Yang ni kita buat ni untuk sarang ni lah. Okey, lepas tu kita akan terangkan sikit cara-cara nak ternak lobster dengan cara mudah. Okey, first korang kena ada lobster. Lobster yang dah matang. Okey, lobster yang tak kisah nak beli benih dia pun boleh. Korang-korang ada bajet, belilah. Nak beli yang induk terus. Okey, ni kita akan terang lah. First kita dah ada kolam, kita dah set up kolam pun semua. Air jangan letak banyak. Air selalu dalam berapa inci je, lebih kurang 2-3 inci je. Okay, saya buat 2-3 inci lebih kurang macam tu. Saiz dia tengok kepada keluasan. Kalau lagi udang tu sikit, kolam dia kecil pun tak apa ataupun besar. Kalau macam lobster tu banyak kan, macam tadi tu, banyak kolam dia kena besar sikit. Okay. Kau kena buat besar sikit. Lepas tu cara bagi makan dia pula. Okay, kita bagi makan, kita tak guna pelet tau. Kita bagi ni cacing beku yang ni. Cacing beku ataupun terletak lah. Macam sisa kita dah potong ikan tu, kita letak je. Macam tu. Dia lobster ni senang jaga sebenarnya. Tapi kebanyakan orang buat banyak yang tak jadi. Itu tak tahulah. Tapi cara kita buat ni, bela ni pun dah 2 bulan dah. Tak ada seekor mati lagi. Semua memang sihat. Cuma kita air keruh, kita tukar air baru. Kita masuk air pipe baru. Lepas tu kita letak garam. Tu je. Kita tak guna filter, tak guna oksigen apa semua. Okay. Tak guna oksigen pun. Udang semua sihat dah, gemuk-gemuk lah. So kalau korang nak ternak lobster, memang ikutlah. Kalau korang nak guna cara ni pun boleh. Pastikan air dia bersih. Air dia bersih, lepas tu korang kena letak garam biru sikit. Ternak lobster paling simple, paling senang. Memang korang tak payah pening-pening nak pasang karun ke apa. So biar macam ni je. Cukup masa air keruh sikit, cari dah busur sikit, kita tukar air baru. Udang pun dah sebesar ni lah. Yang paling besar tu lah. Okay, tu je lah. Tip simple ternak lobster. Okay, thank you for watching. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe video ini yang korang belum subscribe lagi. Okay, apa-apa nanti kita akan update lain. Penjagaan lobster paling simple. Lepas tu korang boleh share video ni dekat guru-guru sebelah. Buat cara ni paling senang jadi. Okay, bye-bye.